Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay. So before we start, cikgu nak siapa-siapa komen. So clear tak suara saya? Jadi boleh komen dekat chat tu, clear tak suara saya? Kalau clear, then we can proceed with our discussion. Can you hear my voice? Okay, alright. Okay, thank you. Alright, so today we are going to proceed our discussion about alkene. But before that, I will explain about the nomenclature of alkene that you tried last week. So I will share my screen regarding that. Shares. Okay. Okay, this is my screen. Okay. Okay, so now let's look at this structure and dia ada sedikit ni lah step lah untuk you bagi penamaan dia. That's why I will discuss it today. So this is an alkene actually because there is no double bond. So and this will become the parent, which is cyclopentane. So this is the substituent. So we have two possibilities. Either we start from here, which is the substituent at carbon number 1 and number 3, or if it is anti-clockwise, the substituent would be at carbon number 1, number 3, number 3. So 1, 1, 3 is our choice because it has a lower set number. Okay, now 1, 1, 3. Alright, now kita nak cuba letakkan dia punya name of the substituent. So this is bromo that begin with B. This is methyl, begin with M. Okay, for this one, it is better for you to expand the structure. So you can expand the structure like this, CH, CL, CH3. So all of this is considered as a substituent. And within this substituent, we have another substituent. If you can see, this is one substituent. And within the substituent, we have another substituent. So for this substituent, this is considered as carbon number 1 for the substituent, and this is carbon number 2. Carbon number 1 for the substituent, we have chlorine. So how to name this substituent? It will become 1-chloroethyl. Why ethyl? Because it is a substituent. And at this substituent, we have another substituent. So the right answer for this is 1-bromo. At carbon number 3, we have another substituent in substituent. So kita kena letak dalam bracket. That's why the answer tu ada bracket. 1-chloroethyl. Tutup semula. 1-methylcyclopentane. Okay. So, saya nak bagi tahu, kalau you nampak ada bracket dekat nomenclature, what does it mean? It means that you have a substituent in a substituent. That is mean by the bracket. Okay. Right. So I hope for those yang dah cuba and salah, so this is mean by the bracket tu. Okay. Alright. So today we are going to continue discuss about alkene. Right. So let me summarize it. So our discussion is about alkene.
Okay, long kerja tadi tu saya dah cerita tadi ya. So kita sambung balik regarding alkene. Okay, so alkene generally is a compound that consists of double bond. Okay, it can be one, two or three, tak kisah. As long as it has a double bond, the reaction will occur there because that is the functional group for the alkene. It can be in a form of cyclic or a straight chain. Okay, that is alkene. And then kita nak tengok, the first thing that you supposed to know is nomenclature. Itu kita dah tengok last week. Okay. The second one is boiling point. Okay. Generally, the properties to explain the boiling point of alkene is similar to alkene. It depends on the molecular mass. Cuma, you kena tengok satu yang cis trans tu. So, yang ini saya nak awak baca sendirilah sebab the point is mudah je dalam nota awak tu dah ada. Okay, yang ni awak baca sendiri. Okay, now, kita nak tengok hari ini adalah synthesis. So in chemistry, what does it mean by synthesis? So synthesis mean we want to preparation. Okay, macam kita nak sediakan cake. So how we prepare cake? It starting from tepung, campur gula, campur telur, jadi cake. So this is synthesis. Hasilnya adalah alkene. Okay, so that is mean by synthesis yang kita nak tengok hari ini. So according to our syllabus, sebenarnya ada banyak cara. But our syllabus kita limitkan kepada dua cara sahaja. Dua ni pun dah banyak yang pernah tahu. The first one is dehydration. Awak boleh refer juga pada nota ya, of alcohol. Sebenarnya saya dah summarizekan nota ni. Okay, dehydration of alcohol. What does it mean by dehydration? Okay. Kita selalu dengar hydrate kan? Dehydration of alcohol. Okay. D ini, D maksudnya kita singkir, eliminate. Hydration adalah water. So maksudnya kita membuang water molecule dalam alkohol untuk menghasilkan alkene. So that is mean by dehydration of alcohol. Okay, apa reagent dia? Okay, so maybe you can. So saya nak buat kat sini, saya tarik lagi. So apa reagent dia? So kita ada dua reagent yang popular kita akan guna. Dia mesti strong acid, either sulfuric acid. Concentrated, CONC tu maksudnya concentrated ya, bukan. Or phosphoric acid. It's also concentrated and we need to heat. This is the condition. Okay. Soalan ke? Okay. Ada soalan ni? Kalau ada soalan nanti boleh tulis kat situ. Okay. Right. And then ada satu lagi yang you all kena tahu adalah purpose dia. Okay, sekarang kita tengok macam mana dehydration of alcohol boleh menghasilkan alkene. Macam mana contoh tindak balas dia. Okay, so now I want to show the equation. Let's see, we have an alcohol. It undergoes reaction with sulfuric acid concentration. Okay. And then we heat the solution, okay, and the product is an alkene. Kenapa saya kata dia ni synthesis? Because alkene is our product. Sebab produk dia adalah alkene. Itu maksud sintesis. Sintesis tu menghasilkan alkene. Okay, so kalau kita tengok, kita belajar hari tu four types of reaction kan? One of it adalah elimination. So dan ini adalah one of the example elimination
reaction. Kenapa? Sebab dia telah membuang water molecule. If you can see here, OH kat sini ada, ini dua-dua, sorry. CH2. Okay, so kita buang OH, lepas dekat selepas tindak balas, dah tak ada OH tu. 3, CH3, ini tinggal 2. Bermakna dekat sini telah hilang satu hidrogen, satu OH, which is H2O. Sebab itulah nama dia dehydration of alcohol. Starting from alcohol, dia hydrate, dia buang water, menghasilkan alkene. This is, inilah nama dia berdapat macam mana. Sebab tu saya kata, masa kita belajar type of reaction hari tu, saya kata kita tak perlu terlalu nak fahamkan konsep tu. Sebab memang kita tak nampak. Bila kita dah belajar, kita tengok, barulah kita tahu. Patutlah nama dia elimination, because kita eliminate molecule. In this case, water molecule. Okay. So this is an example of synthesis, synthesis meanings that we produce an alkene. Okay, so we have a rules to predict the product. Okay, so kita ada rules to predict the product. So dalam case ini, rules tu kita namakan dia sebagai Saizev rule. S-A-Y-T-Z-E-F-F rules. Okay. Cuba tengok dekat nota awak, apa yang dimaksudkan dengan Saizev rule. Okay, you can refer to your lecture note. Dia kata Saizev rule adalah the major product for elimination reaction. So let me see my lecture note. Okay. I think this is my lecture note. Okay, I want to focus on the last Saizev rule ni. Okay, kita tengok Saizev rule, apa yang dia kata. So dia kata the major product, okay, so satu perkataan ni, major product in the elimination is the most stable alkene that has most highly substituent bonded. Okay, so dia kata product untuk elimination, which is an alkene, is the most stable alkene that has more substituent bonded to carbon-carbon double bond. Itu yang dia kata. Okay. Now kita nak tengok. Sekatlah. Okay. Apa maksud ayat dia? Okay. Now. Okay. Statement dia kena ingatlah ya. Sebab sometimes dia tanya dalam exam. Macam mana nak buat tu? Okay. Apa maksud ayat the major product is the most stable alkene with more substituent at carbon-carbon double bond. Okay, cerita dia macam ni. Okay, katalah kita ada carbon-carbon double bond. Okay, kita tengok macam ni. Katalah tindak balas tu menghasilkan begini. Okey, contohnya macam ni. Macam mana kita nak tahu antara dua ni
siapa lagi stabil mengikut Zaitsev rule. Okay, so ayat Zaitsev dia kata more substituent add carbon, carbon double bond. So how we illustrate? So kita kena buat C double bond C untuk beginner, kita tak nampak. This carbon ada satu CH3, ada satu H. Tak kisahlah awak nak letak atas ke bawah. And this part we have one H, one CH3. Untuk yang ini kita ada C double bond C. C yang belakang ada H dan H. C yang sini ada satu H, CH2, CH3. Okey, kalau kita nak ikut substituent, kita nak tengok siapa lagi stabil. So dia kata ikut Zaitsev, carbon-carbon double bond with more substituent. Okey, now we focus on the carbon-carbon double bond. Carbon yang ini, let's see, carbon ini ada satu substituent. Ini bukan substituent ya, sebab H sahaja. Satu lagi substituent. Carbon yang ini ada satu substituent. So in total sebelah sini carbon-carbon double bond ada dua substituent. Okay, now kita tengok belah sini. Okay. Ini bukan substituent. Ini bukan substituent. Ini pun bukan substituent because it only hydrogen atom. Yang ini CH2 apa banyak carbon sekalipun dia dikira sebagai satu substituent. Okey, maknanya ini ada satu substituent, ini ada dua substituent. So according to the Zaitsev rule, we can say that this is the major product and this is the minor product. Why this is major? Because according to the Zaitsev rule, the major product is carbon-carbon double bond with more substituent. Ini ada dua, ini ada satu. Okay. Cuba tengok dulu. And I will give another example. Okay. So this is one comparison. Saya nak you compare yang mana lebih stable according to the Zaitsev rule. Okay. Cuba kita buat yang kedua. Okay, saya lukis yang kedua. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey, ini satu comparison saya nak awak cari. Okey, so sekarang saya nak you decide which one is more stable. Maybe you can try to predict based on the Zaitsev rule. Okay, let's say saya bukanlah saya susah pula buat nak break feedback. Ini yang A, A dengan B, C versus D. Boleh bagi jawapan. Okay, boleh cuba dan berikan jawapan dekat saya. Okay, cuba. Between A and B, which one will become the major product and which one will become the minor product? One lagi stable.
Okay, between A dengan B. Ada yang anda buat? A or B? Okay. Anybody want to try? Either A or B. Yes, A. Yes. Okay, so for the first one, the answer is A. So why A? Because so we have to focus on the carbon-carbon double bond. So once we have the carbon-carbon double bond, and then we circle how many substituent on it. So at this carbon, we have one substituent, two substituent. And at this carbon, we have one substituent, two substituent. In total, we have four. And for this one, we maybe I can highlight the carbon-carbon double bond. So we only have one substituent. Hydrogen is not included. And we have another one substituent. We only have two. So the answer is A. Okay, betul. Right? Ramai yang dah cuba. Okay, now what about C and D? Okay, untuk cyclic, so sama jugalah, we focus on this and we also focus on this. Okay, now let's look at here. Actually, kita kata this carbon does not have any substituent and this carbon bonded to one, two carbon. So, ni ada dua. Dua. Dia tak cakap substituen lah, tapi dia ada dua yang bonding dengan dia. Okay, now let's look at here. This carbon, this carbon. Okay. This carbon bonded to one and two. And this carbon bonded another one carbon. Sebab dia satu, dua, tiga, ada H dia kat sini kan. So, oleh kerana yang ini ada tiga substituen, ini ada dua sahaja substituen, so this is more stable. So for the cyclic, we choose D as the most stable compound, most stable alkene. Okay. Untuk yang ini, dia tak ada substituen yang indirect. Cuma berapa karbon yang pergi dekat dia tu kita boleh kira lah. Dalam kes ni, satu, dua. So, this is in this case, one, two. But in this case, we have one, two, three. Macam tu. Okay. So, this is the application of the Zaitsev rule. Kita belum tengok lagi cara nak predict hasil. Okay. Now. So this question actually in your tutorial book tu, dekat lecture note tu ada soalan. Tapi jangan tengok jawapan dia lagi, kita try buat sama-sama. So on your lecture note, I'm sure on page. Soalan ni dekat buku tutorial awak Awak boleh refer dekat bahagian nota depan tu. Okay. Ya, yeah, atas A bawah D. Yes, betul. Okay, now kita nak discuss soalan latihan ni. Kita nak predict dulu dia punya product according to the Zaitsev rule. Okay, so ini dalam slide 87 dekat nota you all. Okay,
Jawapan ni memang ada. So don't look at the answer. Kita nak predict sama-sama macam mana jawapan tu dapat. Alright, so now let's look at the question. Katulah kita ada alcohol. Tindak balas dengan concentrated sulfuric acid and the condition tu panas. Okay, so kita tahu kalau alcohol tindak balas dengan concentrated sulfuric acid, the product is an alkene. So, macam mana kita nak tahu water mana yang kita akan eliminate? So, if you can see, dia kata dia adalah dehydration of alcohol. So, kita mesti buang buang OH dekat satu karbon dan H pada karbon yang satu lagi. Okay, so this is our OH. Kita kena buang. So, dah tinggal CH2. H tak boleh buang dekat karbon ini. H mesti buang dekat karbon jiran dia. So, kita dah buang CH3 jadi CH2 sebab one hydrogen kita dah buang. So, it will form double bond. CH2OH, OH tu kita dah ambil. Tinggal CH2 juga. So, dalam kes ini, we only have one product. Okay, dekat belakang ni, kat belakang ni. Yang ini saya buang OH, karbon yang depan saya buang H. Okay. So, dapatlah alkene. So, betul lah equation ni menunjukkan synthesis of alkene. Because the product is an alkene. Okay, now kita tengok yang kedua ni senang kan kalau ada satu. Now let's look at the second one. Okay, now tengok. Kita mesti buang OH dan H pada karbon yang lain. Okay, kalau saya buang OH ini, okay, saya akan dapat CH3, CH yang dah tak ada OH tu. Dan CH3. Okey. H tu saya nak ambil H dari mana? So, saya ada dua possibility. Saya boleh ambil OH ni saya dah ambil kan? Saya boleh ambil H dekat depan atau saya ambil H dekat belakang. So, saya ada dua possibility. So that I can have two answer. Either CH2 form double bond CH3, ini kalau saya ambil kat depan. Kalau saya ambil kat belakang, CH3, CH, double bond, CH2. Okay, my question. Yang mana satu yang betul? Yang pertama, yang ambil di depan atau yang ambil di belakang? Ataupun sebenarnya dia sama. Okey. Satu yang betul. Sama. Macam mana kita nak tahu dia sama? Sama ya pandai. Nak tahu dia sama ke tidak, kita bagi nama. Kalau kita bagi nama, nama dia sama, maknanya dia samalah. Macam ni, saya cuba bagi nama. Okay. Yang ini jadi 1-propene. Yang ini pun saya start dari belakang, 1-propene. So, oleh kerana nama dia sama, so hasil dia pun akan sama. So, we can choose either one. So, ni dalam kes yang inilah. So, the answer is... Saya ambil CH2 double bond CH3. So this is the answer. You can write like this. Oh, kalau awak nak bagi nampak dia betul-betul ikat dengan C, you can draw like this. It's not a big problem lah, not a big issue actually.
Okey. Okey, ni mudah je kan yang kita tahu. Yang penting OH dengan H tak boleh buang dari karbon yang sama. Okey, dia mesti yang jiran dia. Okey, nah tengok yang ketiga. Okey, H3PO4 pun boleh juga terlibat. Okey, now kita kata kita buang yang ini. Okey, bila kita buang, inilah karbon yang affectednya. Dia nak ambil hidrogen yang mana? So, dia boleh ambil hidrogen dari atas ataupun hidrogen dari sini. So, mana satu yang kita nak pilih? Mana satu kita nak pilih? Boleh pilih mana-mana ke? Atau kena pilih yang atas saja? Atau kena pilih yang bawah? Yang mana kita nak pilih? Okey, mana-mana je pun boleh. So dalam kes ni, dia akan jadi OH tu dah buang double bond. And it is an alkene. Okey. Contoh yang ini. Okey, now kita tengok yang bawah ni. Okey. So kita buang OH. Dia karbon ini yang kita kena fokus. Lepas kita buang, kita fokus pada karbon itu. Okey, now. Kita nak buat double bond dekat mana? Okey, ada berapa possibility double bond duduk? Okey, saya dah buang kan OH tu. Ini ada CH3. Ada CH3. So sebenarnya bila saya buang, dia jadi positif kat sini tau. Okey. Kita ada dua possibility. Either it form a double bond here or double bond here. So I will show both. Okay, saya bubuh sini satu. Another one possibilities. Okay. Okay, nampak tak kenapa saya boleh lukis dua ni? Okay, saya repeat semula. When I remove this OH, this is the carbon that I should focus. And this carbon can eliminate the neighboring hydrogen, either this one yang dekat atas or from here. So because of that, I propose two structure. Okay, which one is major? Which one is minor? According to the Zaitsev rule. Okay, so saya nak you bagi tahu yang A atau B, which one is the major and which one is the minor product. Eh, 28 orang je watching. Oh, ramai ada muat ke? Taklah ramai sangat. Saya rasa muat tu kelas je. Okay. Okay, yang mana? Yang major product E or B? Kenapa awak pilih B pun? Okay, kenapa korang semua pilih B? Sebab tengok jawapan kat bawah tu ke? So, how to decide? So, we have to look at the carbon-carbon double bond first. If we take this as a carbon-carbon double bond, okay, we have one substituent.
Okay, and then kat sini dah 1, 2, 3, 4. Dekat sini ada 1 je lah. Okay, ni kambun kat sebelah dia lah, jiran dia tu yang ikat dengan dia. Okay, if we take this. Okay, we have 1 substituent. 2, 3, 4. So, kita ada 4. So, this is the major product because it have more substituent. And this is the minor product. Okay. Okay. And let's try this one. And identify how many possibilities of the product. Okay, what is the first thing that we're supposed to do? We need to remove the OH group first. Okay, remove yang ni. So, ada berapa possibilities of answer untuk kita buang H? Ada berapa kemungkinan kita nak buang H? Yelah, OH saya dah buang. Saya nak buang H tu. H mana yang saya nak buang? Let's see, this is carbon number 1, carbon number 2, number 3, number 4. So, ada berapa kemungkinan saya boleh buang H? Ada berapa kemungkinan? Ada berapa kemungkinan karbon yang saya boleh buang hidrogen dia? OH memang confirm kita buang daripada karbon yang kedua. H tu kita nak buang dari karbon yang mana? Yang dua tak boleh. Okay, we cannot remove the H from carbon number 2 because we remove the OH from that carbon. Remember, H and OH must remove from different carbon. Okay, carbon number 3, that is one possibilities. Anything else? Lagi? Ada lagi tak possibilities yang lain? Okay, we cannot remove from carbon number 2. Number 3 boleh. Ada lagi tak carbon lain yang kita boleh remove? Yes. We also can remove from carbon number 1. So now let's draw the structure. If I remove from carbon number 1, I will get CH2. Okay, generally dia CH3. Saya remove satu, tinggal CH2. Now it will become a double bond. CH3. Ini kalau saya remove dengan number 1. Okay. Okay, sekejap lagi. Kalau saya remove dengan number 3, I will have this. CH3. Double bond. CH3. Okay, this is an example if I remove with carbon number 1. And this is an example if I remove with carbon number 3. Okay. Kita tak boleh remove dengan nombor 4 sebab dia kena remove dengan carbon sebelah dia sahaja. Either yang bawah. Medium yang bawah tu
C pun boleh juga kan. Okey, yang bawah ni boleh tapi dia akan sama dengan nombor satu nanti. Yang ni boleh. Kalau dengan yang ini boleh. Kalau dengan yang ini boleh. Cuma dia sama dengan nombor satu lah. That's why saya tak boleh. Alright. Saya dah lupa dah. Okey. Saya nak jawab Alia ni. Okey, nombor empat tak boleh ya Alia. Sebab dia mesti yang jiran dia. Okey, sama ada dua dengan satu atau dua dengan tiga. Okey, kita ada dua. Okay, which is the major product? So sekarang kita kena guna Saizev rule untuk predict the major product. Okay, sekarang predict. Okay, which one? 1-3 ataupun dengan 2-3? Mana yang major? Yes, the second one, which is between, this is the major and this is the minor. Why we choose this as a major? Because at this, Allah, at this carbon-carbon double bond, we have 1-2. While at this carbon-carbon double bond, we have 1-2-3. So kita dah tengok apa dia equation that represent the synthesis of alkene. Synthesis mean we want to produce an alkene. Apa reagent dia? Either concentrated sulfuric acid heated, or we also can use the phosphoric acid concentrated heated. And then how to predict the major and the minor product? We are using Saizev rule untuk kita nak kita punya justification. And then kita kena tengok H dengan OH must remove from neighboring atom, bukan atom yang sama. Okay, so now kita dah tengok sampai sini. Okay, saya okay. So awak boleh jot dekat jawapan dalam buku tu instead of awak, bila awak baca nanti confirm awak tak tahu kenapa awak tulis macam tu. Okay, now saya dah summarize until this. Okay, let me see. Okay, ini yang kita tengok tadi kan. Okay, kita dah tengok sintesis yang pertama. This is the first sintesis ya. Ada lagi satu sintesis nanti kita akan tengok. Okay. So, kita dah tengok sintesis. Kita dah cuba predict siapa yang menyebabkan dia tindak balas tu berlaku. So now kita nak tengok dia punya proses yang berlaku, which is a mechanism. Okay, ingat lagi mechanism yang free radical sebelum ni, dia ada aero-aero dan sebagainya. So samalah juga dengan mechanism yang ini. So in total you have 10 mechanism to memorize, and this is our second mechanism. Okay. Alright, now saya nak sambung lagi. Boleh tak sambung lagi ni? Okay, sekarang kita nak buat mekanisme ya. Okay. Okay. So sekarang kita nak buat mekanisme. Okay, mekanisme for dehydration of alcohol ada 4 step utama. Okay, so dia ada 4 step. Step yang pertama, protonation. Tak payahlah hafal step ni ya. Tak payahlah hafal nama dia ni, janji awak tahu. Of alcohol. Okay, step yang kedua, formation carbocation. Okay, this 3 step ni sebenarnya. Cuma formation of carbocation ni kadang-kadang dia ada rearrangement. So we have to consider.
I will show you macam mana kita nak consider ke tidak. Dan yang keempat, formation alkyl. Okay, so macam mana semua-semua benda ni berlaku, kita nak tunjuk story dia macam mana dia berlaku. Okay, ni ya step. Hopefully, rearrangement is not necessary. It depends on the reaction. But once you have a carbocation, kita kena stop sekejap, kita tengok boleh tak buat rearrangement. Okay, now let's see, we have an example. We have an ethanol undergoes reaction with sulfuric acid concentrated. Kita heat kan dia. What is your expected product? Okay, now saya nak awak expect the product. Nyatakan product awak dulu. What is your expected product for this one? Okay. Apa jangkaan produk awak? Boleh namakan kot, cuba namakan. Apa nama produk kita? Okay, nama dia apa? Syamil, CH2. Apa nama dia? Apa nama dia? Ma, itin, yes, betul. Okay, now kita nak buat step dia. Macam kita masak, mula-mula kita kena pukul telur. Dah jadi telur, baru kita ayak tepung. Ha, macam itulah lebih kurang dia punya penceritaan ni. Sebenarnya ini adalah illustration untuk saintis tahu menceritakan bagaimana reaction tersebut berlaku. Okay, so the first step is protonation of alcohol. Ini step nombor satu. Apa yang berlaku? Okay. This is our alcohol. Ni alcohol kita. CH3, CH2. Kita ada OH. Dan kita tahu O ni akan ada dua lone pair. Okay. Dia bertindak balas dengan sulfuric acid. Tulis. Okay. Saya ajar awak tulis HOSO3H. Sebenarnya dia adalah H2SO4. Cuma saya kembangkan begini supaya kita nampak one of the hydrogen yang kita nak ambil. Okay, tulis macam ni. Okay, now kita nak tahu dia jadi apa. Okay, aero ni macam mana? All the chemical reaction mestilah nucleophile menyerang electrophile. In this case, the characteristic of nucleophile mestilah dia ada lone pair. So dalam case ini, this is our nucleophile menyerang H. Nampak ya, diserang H. Okay. Kenapa saya buat ikatan ni, saya tunjukkan supaya elektron dari sini pergi ke sini. Okay, now apa jadi? It will become CH3CH2. So dia pergi, OH pergi dekat H, maknanya dia telah ambil satu hidrogen plus. Dan yang ini dah H ambil. Ni contoh cerita dia macam H ni ditarik oleh OH. Tinggallah HSO4, saya gabung je O tu. Negatif. Okay, this is step number one. Okay, saya ulang ya cerita dia. This is our nucleophile because O consists of lone pair. So in every chemical reaction, nucleophile will attack electrophile. Sebab H ni kekurangan elektron. Elektron telah ditarik oleh O. So, oleh kerana H tu kurang, dia pun pergilah tolong H. Tarik H tu pergi dekat dia. Sebab tu daripada dia ada satu hidrogen, now dia ada dua.
Yang ini dah orang ambil hidrogen dia, dia pun tinggal HSO4 negatif. Okay. Ini adalah step yang pertama. Step yang kedua. Formation karbokation. Okay, step yang kedua, formation of karbokation. Okay, macam mana kita nak cerita tentang formation of karbokation? Okay, kita ambil hasil. Kita ambil hasil yang ni eh. Okay, CH3, CH2, OH2 positif. Okay. Okay, now. OH2 ni dia dia dah tak stabil sebab dia ada tanda positif, which is a carbocation. So, apa yang berlaku adalah between carbon and oxygen. Allah. Okay, between carbon and oxygen, oxygen is more electronegative. So, dia akan tarik elektron pergi dekat dia. Bila dia tarik, akan jadi CH3, CH2 positif tambah H2O. Okay. Ayat dia formation of carbocation. Saya nak tanya, ada tak nampak carbocation dalam equation ni? Ada tak nampak carbocation dalam ni? Ada tak nampak karbokation dalam equation ni? Ada. This is the karbokation. Okay. So once you have the karbokation, you need to identify the class of the karbokation. Sebab tu saya kata dalam topik ni, dalam topik intro hari tu, kita hanya tahu sahaja. Nanti kita akan apply dalam setiap topik. Sekarang kita kena tengok stability dia. Okay, what is the class of this carbocation? Look at carbon and it's only bonded to another one carbon. So we can conclude that it is a primary. And it cannot form more stable than this, than that. Okay, so dia kekalah sebagai yang itu. So in this case, we don't have an rearrangement. Okay, sampai sini. Okay, now kita pergi kepada step yang ketiga, which is apa step ketiga? Formation of alkene. Okay, formation of alkene tu macam mana? Tadi saya kata kita tak boleh ambil H daripada karbon yang sama. Kan OH kita dah ambil kat sini, kita tak bolehlah ambil H dekat sini juga. So, dia akan ambil pada karbon jiran. Jiran dia pun ada seorang ni je. Okay. So, apa kita kena buat adalah CH2 plus. Okay. Dekat depan ni, saya kembangkan dia. CH. Alright. So, do you still remember we have H, awak tak ingat lah tu, SO4 negative in the middle. Actually, it is the catalyst for the reaction. So, prinsip catalyst ni, you should get your catalyst back at the end of the reaction. Atau, not catalyst lah, dia adalah a part of the reagent. So, kita tak, dia tak stabil HSO4 negative. Dia nak jadi balik H2SO4. Macam mana kita nak bantu dia? Okay, so ini tambah dengan HSO4 negative. And now,
This is our nucleophile sebab dia bercas negatif. Okey, apa dia buat eh? HSO4 akan menyerang H. Tak kisahlah H bawah ke H atas ke, tak ada masalah. Elektron daripada ikatan ni akan turun membentuk double bond. So now you will have C, H, H sahaja yang tinggal. Oleh kerana ikatan tu turun, dia form double bond. C, H, H. And you already eliminate. So dia dah dapat H2SO4. Okay. You akan dapat H2SO4. Okay. So this is the step yang menceritakan how at the end you akan dapat alkene yang kita nak. No, no need to circle the negative sign. I just want to show you that it is a nucleophile. Okay. The thing that you supposed to show adalah, okay. Saya akan tunjukkan eh, yang mana yang wajib. Untuk the first one, protonation of alcohol. Okay, protonation of alcohol. This is compulsory to show one arrow and this arrow. This is compulsory to show and you will get OH2. And this is also compulsory to show. Okay. Yang kedua, untuk formation of carbocation, this is compulsory to show and you have to remember, dia mesti datang daripada ikatan, not from carbon. That's why you have to show that it is like this, together with the plus sign dan OH2. This is compulsory to show. Okay. And number three, this is compulsory to show. Okay, ni ada kena tanda negatif eh. Dan this is compulsory to show. And dia mesti dalam keadaan karbokation. Okay. Okay. Okay, any question regarding this mechanism before we start kita boleh mencuba dengan struktur yang lain. Okay. Okay. Ada soalan? Okay. Now, kita nak cuba dengan another one more example. Okay, cuba tengok soalan ni and you try to predict the product first. Okay, cuba predict product dulu. S
which arrow? Arrow tu asal dari negative atom. Negative atom because it is a nucleophile. Yes. Okay, so for this one, kita nak buat mechanism. So we need to identify the product first. So can you identify the product for the reaction? Okay, can you identify the product? Kalau boleh bagi nama dia lah, lagi senang. Someone can try to give the product. Kita bagi nama dia lagi senang kalau kita bagi nama. Yes, the answer is propene. You're supposed to get propene, eh? CH3CH double bond CH2. Okay, you're supposed to get propene, eh? Okay, so now let's outline the mechanism. So the first step is protonation. Okay, so first protonation of alcohol. So as usual, kita lukis. Kena kembangkan. Okey. So kita pun tariklah arrow daripada lone pair pergi ke H. Ikatan. Tarik. Dapat CH3 OH2 positif tambah HSO4 negatif. Okay, you're supposed to get this lah. Okay, kita. Okay, sampai sini. This is the first step. Then we go to the second step, which is formation carbocation. How the formation of the carbocation? So we redraw the structure. Okay, apa yang berlaku dekat sini hanyalah karbon ikat elektron tarik ke sini. Okay, so what is the class of the carbocation? It is a secondary and we cannot get more stable than that. So nanti saya akan tunjuk example yang seterusnya yang melibatkan kalau dia ada carbocation yang lebih yang boleh distabilkan lagi.
Okay, this is the second step. Third step, barulah formation of alkene. Okay, now kita boleh singkirkan hidrogen dalam hidrogen kat luar ke satu, dua, tiga kan? Satu dengan dua ke atau dua dengan tiga akan menghasilkan jawapan yang sama. So you can choose either one. So saya akan ambil yang belakang lah. C, H, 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 C, H, positive, C, H, 2, tambah HSO4 negatif. Okay, now HSO4 negatif, negatif ni yang ambil daripada O ni, pergi daripada mana-mana pun tak apa, pergi dekat H. Elektron dari ikatan pergi ke C, jadilah CH2 double bond. CH dah hilang dia punya tanda positif tu. Ni CH3, saya lupa pula. CH3 plus dapat semula H2SO4. Okay. Alright, so hari ni kita tengok yang dalam bentuk tak ada rearrangement apa. Okay, dia macam ni sahaja. So ingat ni dia ada tiga step wajib. Rearrangement tu masa step kedua kita step back lah. Okay. Okay, yang kali kedua saya terangkan agak laju lah. Okey, dan saya nak tunjuk satu lagi contoh. Yang ni pun sekejap boleh saya tunjuk. Okey. Okey, kalau macam ni. Okey. Cuba predict hasil dia kalau macam ni. Cuba teka, apakah hasilnya? Cuba teka. Hasil ke tak? Kenapa? Kenapa dia hasil? Okey. Apa hasilnya? Cyclopentene, yes. Okay, kita buang tu. Okay, now saya nak tunjuk mekanism. So, ni dah banyak kali, saya buat laju-laju lah ya. Okay, first step adalah protonation of alcohol. So, macam mana protonation tu berlaku? This is our alcohol, OH, tambah HOSO3H. Okay, apa yang berlaku? O, the lone pair menyerang H. You can show the lone pair, tak show pun tak apa because we understood lah. Dan ikatan putus. Now, it will become OH2
positive plus HSO4 negative. Okay, next step number two, formation of carbocation. Okay, formation of carbocation macam mana dia berlaku? Okay, now saya lukis balik. Kita lukis balik. OH2 positive. Okay, kita kata antara karbon dengan oksigen, karbon lebih elektron. Terbalik pula error saya ni. Elektron tertarik ke arah tambah H2O. Okey. Boleh sampai sini? Okey. So dia dah secondary, tak boleh lah nak dapat yang lebih stabil. Then kita pergi kepada yang ketiga, formation of alkene. Okay, macam mana nak buat formation of alkene ni? Dia kena tengok jiran. Dalam bentuk cyclic ni, kita nak tengok jiran. Sama ada kita nak ambil carbon ini ataupun ini. Okay, so kita ambil patutlah saya nak ambil ni. Ni ada H sebenarnya yang tersembunyi kat sini. Betul tak? Nak dapat 4 kan? 1, 2, 3, 4. So, tambah HSO4 negative. Okay. O menyerang H. Dari sini pergi ke sini. Okay. So hari ni banyak benda yang kita belajar. So mungkin kalau siapa yang tak faham boleh tengok semula video ni. Okay, so relax yang termalam sikit ke apa ke, boleh tengok semula. Okay, so untuk hari Rabu dan Khamis kita memang cuti, tak ada kelas. So saya akan buat je YouTube macam ni. Saya save kat situ. Nanti bila you nak tengok, buat saya, kalau tidak nanti kita akan buat replace kelas, masuk meet dan sebagainya kan. Nanti you free, you boleh tengok lah kat situ. Untuk hari Isnin, saya continue je daripada perkara dua benda tersebut. Okay, so hari Rabu, Khamis, waktu yang sama, saya akan buat je live macam ni. So, siapa yang nak join, boleh join. Kalau yang tak nak join, boleh tengok later. So, hopefully this is your personalized learning lah. You all yang decide. Bila dalam YouTube ni kita boleh tengok bila-bila yang kita nak tengok lah. Dan you kalau ada soalan nanti you boleh tanya kat saya. So nanti hari Rabu saya akan sambung kepada mekanisme yang ada rearrangement. Dan hari Khamis saya akan tunjuk lagi satu jenis mekanisme yang lain pula. Okay, so saya rasa hari ni kita dah belajar banyak benda. Mungkin awak pun takes time untuk hadamkan perkara ni. Tak apa, tak ada masalah. Saya akan bagi satu kerja, masukkan dalam worklet dan awak boleh jawab, send balik kat saya paling lewat malam nanti. So saya akan ambil attendance based on that. Okay, so saya rasa kita berhenti sampai kat sini. So jangan stress. Kalau rasa benda ni susah, tak apa, awak boleh ulang balik tengok berkali-kali, takes time. So nama dia apa ni? Cyclopentene. We don't need to put one cyclopentene. Just cyclopentene sahaja. So itu sahajalah kot saya rasa untuk hari ni. So cuti panjang, jangan happy-happy sangat. Awak ada assignment chemistry together dengan kita punya project yang itu. Okay.
Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, so nanti saya share link untuk apa nama? Saya akan sharekan link untuk worklet yang you nak hantar nanti berserta dengan soalan. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.